Video ini memberi fokus dalam membentangkan topik pembangunan lestari oleh kumpulan kerjasama. Sebelum mula, apakah itu pembangunan lestari? Ia dikaitan dengan pendekatan pembangunan yang memastikan keperluan masa kini dipenuhi tanpa menjejaskan keupayaan generasi masa depan untuk memenuhi keperluan mereka. Ini turut menekankan keseimbangan dari aspek ekonomi, kesejahteraan sosial dan perlindungan alam sekitar. Bagi mencapai target dalam mewujudkan pembangunan lestari, 17 matlamat telah dikemukakan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu iaitu PBB dan ini merangkumi tiada kemiskinan untuk menghapuskan kemiskinan di peringkat global, tiada kelaparan untuk memastikan akses kepada makanan yang mencukupi, kesihatan baik dan kesejahteraan yang memastikan kehidupan sihat, pendidikan berkualiti yang menjamin peluang pembelajaran. Kesamarataan gender pula bertujuan mempromosikan hak kesamaan gender dalam pelbagai sektor. Air bersih dan sanitasi pula menekankan akses kepada air bersih dan sistem sanitasi. Tenaga bersih dan mampu milik pula menumpukan akses kepada tenaga selamat dan perpatutan. Dalam aspek ekonomi, pekerjaan yang baik dan pertumbuhan ekonomi bertujuan untuk membina pekerjaan yang produktif. Industri, inovasi dan infrastruktur pula menggalakkan pembangunan infrastruktur dan perindustrian. Mengurangkan ketidaksamaan memberi fokus kepada pengurangan jurang ekonomi dan sosial. Bandar dan komuniti mampan menekankan kepentingan menjadikan bandar dan penempatan manusia inklusif, selamat dan berdaya tahan. Penggunaan dan pengeluaran bertanggungjawab menyeru kepada pengurangan kesan negatif terhadap alam sekitar. Tindakan iklim menekankan keperluan segera untuk menangani perubahan iklim secara global. Kehidupan di bawah air bertujuan melindungi ekosistem laut dan sumber marin, manakala kehidupan di darat memberi fokus kepada pemuliharaan hutan, tanah dan biodiversiti di darat. Keamanan, keadilan dan institusi yang teguh pula menggalakkan pembangunan masyarakat yang aman, inklusif serta mewujudkan institusi yang adil dan berkesan. Matlamat terakhir pula, kerjasama untuk mencapai matlamat memberi penekanan terhadap keperluan kerjasama global dan perkongsian strategik antara negara untuk memastikan kesemua 17 matlamat ini dicapai. Namun demikian, pembentangan ini akan membincangkan analisis terhadap dua kes yang berkait rapat dengan matlamat pendidikan berkualiti dan kehidupan di bawah air. Dengan ini, analisis kes 1 bermula sekarang. Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin yang telah menghadiri persidangan iCare23 menekankan kepentingan teknologi di peringkat global dalam pendidikan tinggi untuk kekal berdaya saing global. Beliau juga mengatakan bahawa teknologi mendorong pengubahan dari bentuk pengajaran. Bagi mencapai matlamat yang dikemukakan, beberapa langkah haruslah diambil dan ini merangkumi peningkatan akses teknologi, kemahiran pendidik dan pembelajaran berasaskan pengalaman. Peningkatan akses teknologi di institusi pendidikan terutamanya terhadap pengajar tinggi amat penting sebagai salah satu langkah utama. Sebagai contoh, penyediaan kemudahan digital dan infrastruktur seperti komputer dan internet terutama bagi pelajar kurang berkemampuan yang selaras dengan prinsip equity dan membantu menangi jurang digital. Sebagai langkah utama untuk memastikan kejayaan pendidikan semasa depan, ia amat penting untuk melatih pendidik dalam penggunaan teknologi terkini. Ini termasuk platform pembelajaran dan kecerdasan buatan iaitu AI yang menyokong sistem pengajaran yang lebih cekap. Latihan ini memberikan bantuan tentang cara teknologi yang boleh memperkayakan cara pembelajaran, memudahkan penilaian dan mengurus bilik darjah maya secara lebih teratur. Kecakapan teknologi bukan sahaja menjamin pengajaran berkualiti tetapi juga mengurangkan ketidaksamaan pendidikan, memastikan setiap pelajar mendapat peluang yang terbaik. Seterusnya, penggunaan AI dapat menyesuaikan pembelajaran mengikut gaya individu pelajar, membolehkan mereka memperoleh kaedah yang paling sesuai. Ini membantu memenuhi keperluan pelajar secara individu dan menyokong otonomi dan keterangkuman dalam pendidikan. Di samping memastikan setiap pelajar memperolehi pengalaman terbaik berasaskan kemampuan mereka. Topik seterusnya membincangkan kesan-kesan daripada langkah-langkah yang dibincangkan tadi.
Walaupun kesan boleh dibahagikan kepada kebaikan dan keburukan, namun topik seterusnya hanya akan menitikberatkan perkongsian terhadap kebaikan. Antara kebaikan yang terdapat adalah kualiti pengajaran, pembelajaran fleksibel dan peluang pendidikan. Kesan yang pertama ialah teknologi meningkatkan kualiti pengajaran. Melalui teknologi, pelajar boleh mengakses pelbagai sumber pembelajaran seperti video interaktif dan simulasi. Ini menjadikan proses pengajaran dan pembelajaran lebih menarik. Pada masa yang sama, teknologi memastikan semua pelajar mempunyai akses kepada sumber berkualiti tanpa diskriminasi, selaras dengan prinsip keadilan dan kesesamaan pendidikan. Seterusnya, kesan kedua ialah teknologi membina keupayaan pembelajaran sendiri secara lebih fleksibel. Pelajar kini boleh belajar mengikut masa mereka sendiri, menjadikan mereka lebih berdikari dan bertanggungjawab terhadap pembelajaran mereka sendiri. Pembelajaran sendiri ini membantu pelajar menjadi lebih proaktif sambil membangunkan kemahiran sepanjang hayat yang mereka perlukan untuk masa depan. Kesan ketiga ialah teknologi mewujudkan peluang pendidikan dengan mengurangkan jurang ketidaksamaan. Contohnya, platform pembelajaran dalam talian yang semakin maju sedang membuka peluang kepada pelajar dari kawasan terpencil untuk mengakses pendidikan berkualiti yang sebelum ini mungkin tidak dapat diakses. Ini adalah untuk menyokong prinsip keadilan sosial dengan memastikan semua pelajar tanpa mengira latar belakang atau lokasi mempunyai peluang pendidikan yang sama. Dengan ini, kami akan meneruskan analisis mengenai kes yang seterusnya, di mana ia berkait rapat dengan maklumat ke-14, kehidupan di bawah air. Kes yang seterusnya berkaitan rapat dengan maklumat pembangunan lestari yang ke-14, iaitu kehidupan di bawah air, dengan memberi fokus kepada pembincangan masalah pencemaran sungai di Malaysia. Sebelum mula, tahukah anda bahawa terdapatnya 25 sungai di Malaysia telah tercemar teruk dan telah dikategorikan dalam kelas 3 dan 4 yang bermaksud airnya tidak sesuai untuk diminum. Punca utama yang mendorong masalah ini adalah sisa industri yang dibuang secara tidak terkawal. Untuk menangani masalah ini, beberapa langkah penting seharusnya diambil. Langkah pertama adalah penguatkuasaan undang-undang alam sekitar. Peraturan yang lebih ketat perlu dipertikan terhadap kilang dan individu yang mencemarkan sungai. Etika perniagaan pula mengutamakan tanggungjawab sosial untuk memastikan mereka menjaga alam sekitar. Pemantauan berkala dan penalti yang ketat adalah kunci untuk memastikan mereka bertanggungjawab atas kesan pencemaran yang mereka timbulkan. Selain itu, kesedaran dan pendidikan alam sekitar juga sangat penting. Hasrat ini boleh dicapai dengan melangsungkan kempen kesedaran untuk memastikan individu dalam kalangan masyarakat memahami impak tindakan mereka terhadap ekosistem sungai. Pendidikan awal di peringkat sekolah seperti mendidik kanak-kanak agar tidak membuang sampah sembarangan juga boleh membantu membentuk generasi yang lebih bertanggungjawab. Langkah ketiga ialah penggunaan teknologi hijau. Teknologi mesra alam seperti sistem rawatan sisa yang lebih efisien memainkan peranan penting dalam mengurangkan pencemaran alam sekitar. Contoh teknologi ialah roji rawatan air yang menggunakan proses rawatan air bersih tanpa merosakkan ekosistem sekitar dan harus dipakai oleh kilang-kilang dan kawasan perumahan yang menghasilkan sisa dan air kumpahan. Penggunaan teknologi ini dapat meminimalkan impak negatif ke atas sungai yang biasanya terjejas akibat daripada aktiviti perindustrian dan perumahan yang tidak terkawal. Di samping itu, langkah ini boleh melindungi ekosistem sungai, hidupan akuatik serta memastikan air yang bersih dan selamat untuk digunakan oleh manusia. Terdapat beberapa kesan akibat daripada pencemaran sungai, iaitu kemerosotan kualiti sumber air, ekosistem dan akuatik terganggu, dan kemerosotan ekonomi tempatan.
Kesan daripada kes ini ialah kemerosotan kualiti sumber air. Pencemaran sungai memberi impak negatif seperti kemerosotan kualiti air yang seterusnya menjejaskan bekalan air bersih untuk kegunaan harian seperti minuman dan pertanian. Hal ini akan meningkatkan kos rawatan air kerana perlu melalui proses penapisan yang lebih kompleks untuk memastikan air selamat digunakan. Selain itu, air sungai yang tercemar mengandungi pelbagai bakteria dan virus yang boleh menjejas kesehatan manusia dan menjadi punca kepada pelbagai penyakit. Penyakit seperti kanser usus, tifoid dan penyakit kulit adalah antara risiko kesehatan yang serius akibat penggunaan air tercemar. Selain itu, pencemaran sungai turut membawa kesan negatif terhadap ekosistem dan akuatik. Bahan pencemar dari sektor industri, kumbahan dan pertanian boleh menyebabkan kematian kehidupan air seperti ikan, plankton dan amfibia yang merupakan komponen penting dalam ekosistem akuatik. Kehilangan spesies-spesies ini seterusnya mengenggut rantaian makanan. Pencemaran juga akan menjejaskan habitat flora dan fauna, iaitu tempat tinggal haiwan dan tumbuh-tumbuhan serta mengakibatkan penurunan populasi secara keseluruhan. Kesan ketiga ialah kemerosotan ekonomi tempatan. Sungai yang tercemar juga menjejaskan sektor ekonomi tempatan, terutamanya yang bergantung kepada sumber air seperti industri perikanan dan pertanian. Hal ini demikian kerana pengurangan kualiti air mengurangkan hasil tangkapan ikan yang sekaligus mengurangkan pendapatan nelayan. Ekor pelancongan yang bergantung pada keindahan sungai dan kepelbagaian kehidupan akuatik turut terjejas apabila reputasi destinasi tercemar menyebabkan penurunan pelancong. Secara keseluruhan, kedua-dua kes ini menunjukkan bagaimana pendekatan berasaskan undang-undang, teknologi dan kesedaran masyarakat mampu menyokong pembangunan lestari. Berdasarkan langkah-langkah yang diambil, Malaysia dapat memastikan sumber alamnya kekal lestari dan dalam masa yang sama memastikan akses kepada pendidikan yang lebih inklusif dan berkualiti, sejajar dengan maklumat pembangunan global.